Dan sunat mengkeratkan kuku jika panjang, kalau panjang. Jadi kaedah, satu kaedah cara kita kerat kuku ni, kalau kuku tangan kita, kita mulai daripada tangan kanan kita. Tangan kanan ni kita mulai daripada kelingking. Kelingking kanan, jari manis, jari tengah, jari telunjuk. Ambil daripada kanan ni turun, naik daripada jari kelingking ke jari manis, kepada jari tengah dan jari telunjuk. Berhenti sini. Lepas tu ambil belah tangan kiri pula, ambil daripada jari sebelah kelingking sebelah kiri, lepas tu jari manis, jari tengah, jari telunjuk, jari ibu kiri, dan disudahi dengan jari tangan kita yang sebelah kanan. Sudah sini. Ni kaifiat untuk kerat kuku tangan. Kaifiat cara kerat kuku kaki pula bermula daripada kelingking kaki kanan. Kelingking kaki kanan, lepas tu sampai ke jari manis, jari tengah, jari telunjuk, jari ibu. Sesar. Lepas tu ambil daripada sebelah kanan sesar di jari ibu, lepas tu ambil sebelah kiri pula kaki kiri, daripada ibu kaki kiri, lepas tu telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking. Tu mana sampai ke ujung jari sebelah kiri. Tu kaifiat cara kita kerat kuku kaki kita. Maka sunat kita lakukan itu pada hari Jumaat. Tu. Jika panjang lah, kalau panjang. Walaupun sikit kita ambil sunnah hari tu. Panggil di atas berhias sikit.